Kita boleh mulakan surah An-Nisa mulai ayat 164. Surah An-Nisa mulai 1 ayat 164. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa rusulan, dan rasul-rasul. Qad, sesungguhnya, qasasnahum, telah kami ceritakan akan mereka. Alaika, atas engkau, min qablu, daripada dahulu, wa rusulan, dan rasul-rasul, lam, tidak, naqsushum, kami ceritakan akan mereka, alaika, atas engkau, wa kallama, dan telah berkata-kata, Allahu, oleh Allah, Musa, kepada Musa, taklima, kata yang sempurna. Biasa mas mula. Ayat yang sebelumnya, itu ayat 63, menerangkan bahawa Allah telah memberikan wahyu kepada Nabi, sebagaimana Allah telah memberikan wahyu kepada Nuh, Ibrahim, Ismail, Ishak, Yakub, Isa, Ayub, Yunus, Harun, Sulaiman, Daud, Daud. Jadi, nabi-nabi yang wajib kita ketahui mana-mana yang telah tersebut dalam Al-Quran dan diterangkan oleh Rasul. Tapi Rasul-Rasul ini ramai yang mana kita pun tidak mengetahui, Nabi pun tidak mengetahui hakikat ramainya Rasul-Rasul itu. Sedangkan Nabi hanya dilantik sebagai Rasul yang terakhir atau penyudah para Nabi. Ini dalilnya menerangkan wa rusulan qad qasasnahum alaika, dan Rasul-Rasul sungguh telah kami ceritakan, atau sesungguhnya telah kami ceritakan akan mereka, alaika, atas engkau, min qablu, daripada dahulu. Maknanya Rasul-Rasul yang Allah telah ceritakan kepada Nabi, sebagaimana yang tersebut dalam Al-Quran ini. Tapi ada juga wa rusulan la naqsushum alaika, dan Rasul-Rasul tidak kami ceritakan akan mereka atas engkau. Ini ada Rasul yang Allah ceritakan dan ada Rasul yang Allah tidak ceritakan. Mengikut tafsir Al-Jalalain menerangkan, katanya, Allah telah membangkitkan 8.000 Nabi. Di antara Bani Israel, di antaranya. Dan nanti 8.000 Nabi ini, 4.000 daripada kalangan Bani Israel, 4.000 saja. Yang 4.000 lagi untuk seluruh manusia.
Ini ya, dia punya ramainya Nabi Allah turunkan. Dia katanya ada 8.000 dan 4.000 itu daripada Asbat al-Asbat, anak cucu, iaitu daripada kalangan Bani Israel. Dan 4.000 lagi untuk manusia selainnya. Jadi ya itu dikatakan ya ramai rasul-rasul. Ya juga nabi-nabi yang tidak diceritakan. Contohnya macam dalam tafsir-tafsir disebut tafsir tapi tidak ditulis secara jelas dalam Al-Quran. Contohnya Nabi Khidir, ya, Jaskil. Ya. Jadi ya nabi-nabi yang tidak diterangkan secara jelas seperti contoh Nabi Yunus, Nabi Harun jelas. Ya. Tapi disebut orang yang disebut sebagai maksudnya ialah tafsirannya Nabi. Contohnya Nabi Khidir, ya. Nabi Jaskil, lagi Nabi apa ya. Ramai nabi-nabi yang maknanya tersebut dalam tafsir sahaja. Ya, tapi tidak tersebut secara jelas dalam konteks ayat. Ya. Baik, kemudian diterangkan lagi wa kalamallahu Musa taklima. Dan telah berkata-kata oleh Allah kepada Musa kata yang sempurna atau sebenar-benar perkataan. Ini jelas bahawa di antara nabi-nabi ini ada satu nabi yang terpilih yang dapat berkata-kata tanpa hijab, ya, tanpa ada perantaraan. Dia langsung bercakap dengan Allah ketika perjalanan Nabi Nuh untuk pergi ke Mesir, ya, daripada Madian nak pergi ke Mesir, yang dijumpa api. Di situlah Nabi Musa berkata kepada Allah Ta'ala sebenar-benar kalam, tidak ada perantaraan. Sebab itu Allah jelaskan wa kalamallahu Musa taklima. Ya, dan telah berkata-kata oleh Allah kepada Musa, ya, kalam yang sempurna, ataupun sebenar-benar perkataan. Itu di antara gelaran yang diberikan kepada Nabi Musa ialah Musa kalamullah. Kalamullah, kalam Allah. Gelaran Musa. Ya. Baik, sama lagi rusulan. Rasul-rasul. Mubasyirina. Orang-orang yang memberi kabar gembira. Wa munzirin, dan orang-orang yang memberi kabar ancam. Li'alla, supaya bahawa tidak. Supaya bahawa tidak yakuna ia ada. Linnas, bagi manusia. Alallahi, atas Allah. Hujjatun, alasan. Ba'da rusul, sesudah rasul-rasul. Wa kana Allah, dan adalah Allah azizan, amat gagah, hakimah, lagi amat bijaksana. Simak semula. Rusulan, rasul-rasul. Mubasyirina wa munzirin, orang-orang yang memberi kabar gembira dan orang-orang yang memberi kabar ancam. Kedatangan Rasul untuk memberikan kabar gembira kepada yang beriman
dengan balasan surga di sisi Allah Ta'ala. Dan juga memberikan kabar ancam atau peringatan-peringatan kepada yang kufur akan balasan dari Allah, yaitu api neraka Allah sediakan. Itulah dia tugas Rasul untuk memberikan kabar gembira dan kabar ancam. Adakah Rasul-Rasul tidak menunjukkan tentang kemajuan-kemajuan dunia, teknologi dunia? Adakah Rasul tidak menerangkan hal-hal itu? Sebenarnya hal-hal kemajuan teknologi dan sebagainya, Rasul tak perlu nak memberitahu. Sebab akal manusia akan terjurus ke situ. Tetapi hal yang berkaitan dengan iman, dengan kufur, ini adalah perkara yang manusia abaikan. Sebab itu, Rasul tidak perlu mengarahkan untuk mendirikan tiang-tiang elektrik, jalan raya yang bagus. Itu tak perlu diarahkan. Manusia sendiri akan terjurus ke situ. Jadi sebab itu, hal-hal keduniaan ni, antum a'lamu bi umuri dunyakum, kamu lebih tahu tentang urusan dunia kamu. Tapi hal-hal berkaitan iman, kufur, surga, neraka, ini manusia abaikan. Sebab itu kedatangan Rasul nak bagi tahu ini. Jangan ingat bahawa kita hidup di dunia sahaja, tapi kita ada satu alam lagi yang paling luas dan paling kekal, yaitu akhirat. Itulah kedatangan Rasul. Li'allah, supaya bahawa tidak yakuna linnas alallahi hujjatun ba'da rusul. Supaya bahawa tidak ada bagi manusia atas Allah alasan sesudah Rasul-Rasul. Apa maksudnya? Supaya manusia besok tidak ada alasan lagi di hadapan Allah Ta'ala. Mengatakan belum sampai seru ya Allah di depan Allah. Mengatakan macam mana kami nak beriman sedangkan belum sampai seru kepada kami. Jadi hal-hal yang demikian tidak ada alasan lagi sesudah Rasul datang kepada mereka. Mereka katakan belum sampai seru. Jadi bagaimana dengan keadaan manusia sekarang? Manusia sekarang, contoh di negeri kita, kedengaran tak azan. Kalau kedengaran azan, bermakna syiar Islam itu sudah sampai ke telinga mereka. Hanya mereka mau menerima ataupun tidak ada hujah lagi besok depan Rasul kata, ya Allah, tak ada sampai seru kepada kami. Tidak ada alasan. Sedangkan azan itu adalah syiar Islam yang dijadikan sebagai hujah kedatangan Rasul-Rasul. Wa kana Allah azizan hakimah. Dan adalah Allah itu amat gagah lagi amat bijaksana. Sama lagi ayat yang ke-166, lakin, tetapi, Allah yashhadu, ia menyaksikan bima dengan apa yang anzala telah menurunkan ia ilaika kepada engkau bi'ilmihi dengan ilmunya wal malaikatu dan malaikat-malaikat yashhadun mereka saksikan wa kafa billah dan cukuplah Allah syahida yang menjadi saksi.
Semak semula. Ayat 166 ini mengikut ceritanya bahawa turunnya tatkala orang Yahudi ditanya dari hal kenabian Muhammad SAW, tapi mereka mengingkari kenabian itu. Itu turun ayat ini, lakinillahu yashhadu bima anzala ilaika. Tetapi Allah ia saksikan dengan apa yang telah menurunkan ia kepada engkau. Ya, meskipun Yahudi itu mengingkarinya, tidak memperakui kerasulan atau kenabian Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Allah menyaksikan atau Allah mengakui. Anzalahu bi'ilmihi, telah menurunkan akannya dengan ilmunya, dengan ilmu Allah. Wal malaikatu yashhadun, dan malaikat-malaikat menyaksikan. Jadi Allah telah menurunkan kepada Nabi Al-Quran dengan ilmu Allah. Malaikat juga menyaksikan. Kalau orang Yahudi tak nak mengakui, Allah, malaikat mengakui. Wa kafa billahi syahida, dan cukuplah Allah yang menjadi saksi atas itu, menjadi saksi atas itu. Baik, sama lagi ayat seterusnya, ayat 167. Innal lazina, sesungguhnya orang-orang yang kafaru, telah kafir mereka, wasaddu, dan telah berpaling mereka, an sabilillah, dari jalan Allah. Qad, sesungguhnya, dallu, telah sesat mereka, dolalan ba'idah, kesesatan yang jauh. Semak semula. Innal ladzina kafaru wa saddu an sabilillah, sesungguhnya orang-orang yang telah kafir mereka dan telah berpaling mereka dari jalan Allah. Dari jalan Allah ini, daripada agama Allah ini. Qad dallu dolalan ba'idah, sesungguhnya telah sesat mereka kesesatan yang jauh. Orang-orang yang kafir dan mereka berpaling atau menghalang pun boleh. Mana saddan, mana menghalang boleh, mana paling pun boleh. Kalau mana menghalang, mereka menghalangi manusia dari jalan Allah. Mereka siapa ini? Iaitu ayat tadi yang atas menerangkan tentang Yahudi. Bila dipertanyakan tentang kerasulan Nabi Muhammad, dinafikan, diingkari. Jadi mereka menghalang orang lain pula untuk beragama dengan agama Islam ini. Qad dallu dolalan ba'idah, sesungguhnya telah sesat mereka kesesatan yang jauh. Kalau dia tolak agama Allah, artinya tidak ada lain melainkan jauhlah dia daripada kebenaran. Kita ada jumpa perkataan yang boleh dikatakan sebagai maf'ul mutlak. Maf'ul mutlak. Cuba tandakan. Satu, dallu dolalan. Dallu dolalan, ayat ni 167 ni. Telah sesat mereka kesesatan. Jadi kesesatan tu disebut sebagai maf'ul mutlak. Mutlak ni terbitnya daripada perkataan fi'il yang sama. Dolal sesat, dolalan pun sesat. Jadi dua-duanya daripada terbit yang sama,
itu disebut mutlak. Ya, macam air mutlak. Ya, air yang memang asalnya itu. Kalau air masin memang dia asalnya masin, bukan kita letak garam. Ya. Kalau air itu merah memang asal air itu merah. Color dia merah. Ya. Itu ya, dikatakan sebagai mutlak. Dan satu lagi letak nota juga ayat yang ke-164. 164 ujung ayat ni. Wa kalamallahu Musa taklima. Itu juga gariskan. Satu kalama, satu lagi taklima. Taklima daripada kalama. Ya. Jadi taklima tu maf'ul mutlak namanya. Sebab fi'ilnya ya, sama dengan maf'ulnya. Mana fi'ilnya? Kalama tu. Kata-kata kena taklima, dia pun perkataan kata-kata juga. Ya. Jadi dua-dua yang sama. Itu dikatakan sebagai maf'ul mutlak. Fi'il dengan maf'ulnya sama fi'il. Sama dia punya makna. Ya. Daripada kalimah yang sama. Macam tu. Okey, kita sambung lagi. Sekarang ni ayat yang ke-168. Innal ladzina, sesungguhnya orang-orang yang kafaru, telah kafir mereka, wa zalamu, dan telah zalim mereka, lam yakun, tidak ia ada, Allahu Allah, liyaghfira, supaya ia ampuni, lahum, bagi mereka, wala, dan tidak, liyahdiyahum, supaya ia pimpin akan mereka, Torikon, ke satu jalan. Sambung, illa, melainkan, toriko, jalan, jahannam, neraka jahannam, khalidina, orang-orang yang kekal, fiha, di dalamnya, abadan, selama-lamanya. Wa kana zalika, dan adalah itu, alallahi, atas Allah, yasiro, amat mudah. Simak semula ya, ayat yang ke-168. Innal ladzina kafaru wa zalamu lam yakunillahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum tariqa. Sesungguhnya orang-orang yang telah kafir mereka dan telah zalim mereka. Mereka kafir kepada Allah dan mereka zalim terhadap nabinya dengan menyembunyikan kebenaran Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lam yakunillahu liyaghfira lahum. Tidak ia ada Allah supaya ia ampuni bagi mereka, wala liyahdiyahum, dan tidak ia supaya ia pimpin akan mereka, torikon, ke satu jalan. Ya, orang yang kufur dengan Allah ya, dan menzalimi Rasulnya, Allah tidak akan mengampuni dan tidak akan menunjuki jalan. Jalan apa yang ditunjuki? Illa tariqa jahannam, melainkan jalan neraka jahannam, khalidina fiha abada, orang-orang yang kekal di dalamnya selama-lamanya.
Wa kana zalika 'ala Allahi yasira. Dan adalah itu atas Allah amat mudah. Ini adalah balasan ya kepada mereka yang mengkufuri Allah, yang menzalimi nabinya ya dengan menyembunyikan kebenaran-kebenaran Rasul itu. Jadi ingat ya, Allah tidak akan pimpin dia dan Allah tidak akan mengampuni dia. Balasannya ialah neraka jahanam. Itulah jalan yang akan ditempuh nanti. Di dalamnya selama-lamanya. Dalam neraka jahanam itu akan duduk selama-lamanya. Itu amat mudah bagi Allah Ta'ala. Ayat 170, Ya ayuhan nas, wahai manusia. Qad sesungguhnya. Ja'akum telah datang ia kepada kamu. Ar-Rasul oleh Rasul. Bilhaq dengan benar. Min daripada Rabbikum Tuhan kamu. Fa'aminu maka berimanlah olehmu. Khairon lebih baik. Lakum bagi kamu. Wa'in dan jika takfuru kamu kufur. Dan jika kamu kufur, fa'inna maka sesungguhnya lillahi kepunyaan Allah. Ma apa yang fis samawati di langit-langit, wal ardi dan bumi. Wa kana Allah dan adalah Allah aliman amat mengetahui. Hakimah lagi amat bijaksana. Baca sama semula. Ayat 170. Ya ayuhan nas, wahai manusia. Qad ja'akum rusulu bilhaq. Sesungguhnya telah datang ia kepada kamu. Rasul bilhaq dengan benar. Min rabbikum daripada Tuhan kamu. Fa'aminu maka berimanlah olehmu khairul lakum. Lebih baik bagi kamu. Manusia pada asalnya di sini ialah penduduk Mekah. Ya, penduduk Mekah. Sekarang sudah datang kepada kamu Rasul dengan benar. Allah katakan, yaitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, berimanlah olehmu. Percayalah kepadanya. Lebih baik buat kamu. Ya. Nabi Muhammad pun sebelum jadi Rasul, ya, sebelum menggelarkan dirinya Rasul, ya, dia tergolong sebagai manusia al-amin yang sangat dipercayai. Ya. Banyak perkara-perkara yang mengagumkan bagi kaum Quraisy pada masa itu. Ya. Contohnya dalam pertikaian nak meletakkan Hajar Aswad yang jatuh ke bawah. Masing-masing ketua suku berhak nak meletakkan dan bergaduh-gaduh. Sayalah yang patut, sayalah yang patut. Ya. Tak selesai. Masing-masing berebut dia yang berkuasa untuk meletakkan. Ya. Akhirnya, ya, keputusan Rasul yang memberikan keputusan. Ya, Rasul bentangkan selendangnya, lalu diletakkan Hajar Aswad di tengah-tengah selendang.
maka tetap penjuru itu diangkatlah oleh ketua-ketua suku ini. Maka masing-masing dapat merasa untuk mengangkat. Dan sampai di atas Nabi pun letakkan dia. Di situ dah menunjukkan ya Al-Amin. Nabi ya orang yang boleh dipercayai. Tapi bila dia telah dilantik sebagai Rasul oleh Allah dan menyatakan dirinya sebagai Rasul Allah, ya masing-masing telah mengetepikan keamanahan Rasul itu atau sifat amin yang dipercayai tadi tidak dipandang lagi. Ya. Kerana Rasul membawa ajaran yang tidak sesuai dengan nafsu mereka atau keinginan mereka. Ya. Baik. Wa in takfuru, dan jika kamu kufur, fa inna lillahi ma fis samawati wal ard. Jika kamu kufur dengan Rasul yang Allah utuskan itu, ingat langit dan bumi ini adalah milik Allah, bukan milik kamu. Kemana kamu nak pergi? Bumi Allah, langit Allah. Kamu pasti akan bertemu dengan Allah juga. Nak lari ke mana? Wa kana Allah aliman hakimah. Dan adalah Allah amat mengetahui lagi amat bijaksana. Inilah keputusan daripada Allah Ta'ala kepada mereka yang kufur. Kena ingat, yang kamu duduk itu bumiku, kata Allah. Yang kamu junjung itu langitku. Kemana kamu nak lari? Aina mafar. Kemana kau nak lari? Tak dapat nak lari. Akhirnya kembali juga kepada yang Maha Pencipta, iaitu Allah. Okey, kita tandakan sampai situ dulu untuk Al-Quran. Kita sambung dengan pelajaran selanjutnya, iaitu pelajaran Saraf. Pelajaran Saraf sampai tamrin berapa kita? 36. 36. Baik, kita teruskan dengan pelajaran saraf kita, iaitu Tasriful Ajwafi, ayat tamrin yang ke-36. Min babi fa'ala yufa'ilu, iaitu contoh yang diberikan awana yu'awinu mu'awanatan, ataupun wi'anan. Betul ke wi'anan ni? Betul ke? Cuba tengok betul ke tidak. Awana yu'awinu mu'awanatan. Baik, tengok pangkalnya. Awana, awalnya apa? Ain. Habis sekarang ni wi'anan, awalnya apa? Wow. Betul ke salah? Dia kena duduk kat tengah kan huruf. Lain sekali. Madi awalnya ain. Kemudian bila masdar muawanatan, memanglah dimulai dengan mim muawanatan sebab dia masdar muawanah. Tapi kalau wi'anan agak-agak betul ke? Awalnya waw pula, waw di awal pula. Ini tak betul salah. Salah betul. Awinan ke? Sebenarnya ambil ain dulu. Ain dulu. Jadi iwanan. Ada ramai-ramai ni ada yang perasan seorang. Ada yang perasan seorang bagi teguran. Betul ke tu? Sebenarnya tak betul Kena buat dua-dua kan ni Ustaz? Yang masdar. Masih kena dua. Kena dua. Satu muawanatan, satu iwanan. Untuk latihan
Amarnya awin, nahinya la tu'awin, isim fa'il mu'awinun, isim maf'ul mu'awanun, makan zaman mu'awanun madi majhul uwina, mudhari'nya majhul yu'awanu, bertolongan. Tamrin ya 36. Cuba buat. Fawala dengan makna bertengkaran ya. Fawala. Cuba buat madi mudhari masdar. Fawala yufawilu Walatan. awalatan Piwalan. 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 Fawala yupawilu mufawalatan atau piwalan. Ya. Amar nahi. Fawil la tufawil Fawil la tufawil. Isim fa'il, isim maf'ul makan zaman. mufawilun mufawalan Ya, madi majhul mudhari majhul. Fuwila yufawalu Wila yufawalu. Okey, makna bertengkaran. Nombor 2 makna berputaran. Berputar-putaran. Ya. Berputar-putaran. Dal alif waw ra. Cuba buat. Dawaro mudawaratan Diwaran. Diwaron. Jadi nampak sikit Dawaro yudawiru mudawaratan ataupun diwaron. Mana berputar-putar. Amar nahi. Dawir la tudawir Lagi. Mudawarun. Lagi. Duwila yudawalu. Ya, itu dia. Ya, amar nahi. Ya, dawir la tudawir. Isim fa'il, isim maf'ul mudawirun, mudawarun. Makan zaman sama mudawarun. Majhul pula duwira yudawaru. Okey, nombor 3 syawara. Sin alif waw ra makna bermesyuarat. Cuba buat madi Syawara yusyawiru musyawaratan Syiwaran. lagi. Syawir. la tusyawir Musyawirun. musyawarun syuwira yusyawaru. Tengok ya, dah laju dah ya. Jadi ya, dia punya majhul ni dia kena bunyikan 2 waw. Ya, sebab dal alif waw, shim alif waw ra, syawara. Kalau majhul kena bunyi syu. Bila bunyi syu, alif sesuai dengan waw. Jadi sebab itu shim waw syu. Waw bawah wi. Ra atas ra. Jadi syuwira bila majhul. Ya. Jadi kita kena alif tu kena tukar jadi waw. Sebab waw tu sesuai dengan depan, alif sesuai dengan atas. Ya. Sebab itu kena tukar jadi waw. Syuwira. Nombor 4, ya, dal alif waw mim dengan makna berkekalan. Ya, cuba buat dal alif waw mim. Dawama yudawimu mudawamatan Diwaman. Lagi. Dawum la tudawim. Mudawirun. Mudawamun. Yudawamun. Ya. Saya ulang ya. Cuba siap balik. Dawama yudawimu mudawamatan atau diwaman. Mudawimun mudawamun.
Duwima yudawamu, mana berkekalan. Nombor 5, dal alif wa ra, mana beredaran, sama dengan nombor 2. Ya, dia punya sama, dia punya hanya makna berlainan, tapi hampir-hampir sama. Satu berputar-putar, satu beredaran. Ya, tengok pada ayat lah. Ya. Dal alif wa ra sama juga. Cuba buat sekali lagi. Da wa ra. Dawara yudawiru mudawaratan diwaron. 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 Lagi da. Dawud La Dawud tudawir mudawiru mudawarun mudawarun yudawaru. Ya. Nombor 6, ra alif waw dal, maknanya menghendaki. Rawada. Cuba buat rawada. Rawada yurawidu murawidatan mudatan riwadan. Dan Amar. dawir la tudawir Mana tu? La Dah lari tu, dah lari ya tu. Rawid la turawid la turawid murawidun ruwida yurawadu. murawadu. Mumtaz. Baik, sekarang ni kita ambil makna pula mengikut wazan ya. Menghendaki. Menghendaki yang akhir sekali kita ambil lah. Menghendaki. Baik, kalau madi telah menghendaki ia. Telah menghendaki ia. Kalau mudhari Ia menghendaki. Ia menghendaki. Masdar. Kehendakan. Boleh kendakkan ke? Kehendak. Penghendakan. Ada ke penghendakan? Tak tahu. Macam Menghendaki. berkehendak. Berkehendakkan. Berkendakkan boleh. Berkehendakkan. Berkendakkan boleh. Baik. Amar. Berkehendakkanlah oleh engkau. Berkendaklah oleh engkau. Nahi. Jangan engkau berkehendakkan. berkehendak. Jangan engkau berkehendak. Isim fa'il. Yang berkehendak. Isim yang berkehendak. Isim maf'ul. Yang dikehendaki. Makan zaman. Tempat berkehendak. Masa berkehendak. Masa berkehendak. Masa berkehendak. Tempat berkehendak. Telah Masa berkehendak. Madi majhul. Telah dikehendakkan ia. Telah dikehendaki ia. Telah dikehendaki ia. Telah dikehendaki ia. Mudhari' Ia majhul. dikehendaki. Ia dikehendaki. Ia dikehendaki. Jadi dalam meletakkan makna mengikut wazan, ya, kita kena ikut kaedah lah. Kalau madi jangan lupa ya, ada telah, ada ia. Kalau majhul ada telah di ia. Madi ada dua ya. Satu madi ma'ruf, satu madi majhul. Ya. Kita kena tahulah. Mudhari' pun ada dua. Satu mudhari' ma'ruf, satu mudhari' majhul. Kalau madi mudhari' ma'ruf, kita tak boleh letak telah. Terus sebut saja domirnya ia. Macam ia menghendaki atau ma'ruf. Kalau majhul, ia dikehendaki. Jadi ia di. Kalau majhul, ya. Kalau ma'ruf, ia menghendaki. Baik ya, itu untuk hari ini. Alhamdulillah mumtaz, dan akan datang tamrin yang ke-37, iaitu tasrifun nakis. Ya. Ajwab kita tahu dia punya huruf muhtal tengah. Ya, itu ajwab. Nakis huruf muhtal dia, ya, berada di akhir.
Nakis akan datang. Saya dah hantar dari dalam grup. Boleh tengoklah tamrin 37. Itu untuk latihan akan datang. Itu saja untuk hari ini. Ustaz, nak semak sekali lagi yang pasal iwanan tadi tu, contoh iwanan tu. Fawala, yufawilu, mufawalatan. Yang tu fiwalan. Ambil huruf asal dia. Huruf asal. Huruf asal dia pa. Tapi baru Jadi pa letak awal. Fiwalan. Waw alif lah. Waw alif. Pa wa alif. Wa alif. Lam alif. Okey. Terima kasih Ustaz. Okey, sama. Kita aja surakallahu azim wa suraka rasulul karim wa